Saya daripada Kepala Harta ingin memberitahukan raja perbalan antara kaum di Malaysia, pasal, iaitu Fasafah dan Isu Semasa, Seksyen 24. yang pertama kajian memahami persepsi masyarakat tentang isu perkauman yang kedua fokus fokus pertama adalah tahap kesedaran kesan terhadap perpaduan dan cadangan penyelesaian yang ketiga kaedah misi metod iaitu soal selidik 11 responden 18 hingga 25 tahun dan kajian literatur Dapatan Kucar utama dapatan adalah salah faham budaya, bahasa, sensitiviti agama tidak mendesain faktor penggerak akhir sekali cadangan pandangan sivik dialog antara kaum dan integrasi dan aktiviti integrasi soalan kajian sejauh mana masyarakat sedar akan isu perkauman iaitu masyarakat mempunyai tahap kesedaran yang berbeza terhadap isu perkauman bergantung kepada pengalaman media dan pendidikan kesedaran ini penting untuk mengubah sikap dan mencegah diskriminasi. Yang kedua, bagaimana isu ini menjejaskan keharmonian dan perpaduan iaitu isu perkawaman boleh menjejaskan hubungan antara kaum mencetuskan dan konflik serta mengganggu kestabilan sosial dan perpaduan nasional. Akhir sekali, langkah paling berkesan menangani perkawaman. Antara langkah berkesan ialah pendidikan nilai toleransi, penguasaan undang-undang, kempen kesedaran serta aktiviti integrasi antara kaum untuk memupuk persahfahaman antara dan keharmonian okay, Metodologi kajian pula ialah mereka bentuk gabungan kuantitatif dan kualita kualitatif Kualitatif ialah analisa artikel berita, dasar kerajaan iaitu rukun negara satu Malaysia dan bahan akademik kuantitatif pula daripada soal selidik soal selidik Google empat bahagian iaitu sebelah daripada 11 responden api sekali analisis statistik deskriptif peratusan serta dan analisis kandungan tema etika dan falsafah Perantan kajian mempunyai empat. Yang pertama ialah falsafah membantu pemikiran kritis pelajar dalam isu semasa. Yang kedua, integrasi falsafah tingkatkan kesedaran perspektif dan etika. Yang ketiga, cabaran pelaksanaan iaitu minyak pelajar rendah dan masa yang terhad. Yang keempat ialah jurang. Kurang kajian hubungan penguasaan falsafah dengan kemampuan pelajar menangani isu semasa di Malaysia. Demografi responden mempunyai empat. Yang pertama ialah jumlah 11 orang belia. Yang kedua umur 100% lingkungan 18 hingga 25 tahun. Yang ketiga jantina 63.3% lelaki dan 36.7% perempuan. Yang keempat agama 100% Islam kesimpulan daripada dapatan kami ialah dapatan mewakili pandangan belia muslim kumpulan kritikal dalam membina perpaduan negara Okey, terima kasih kepada sahabat saya jadi kita teruskan dengan dapatan satu iaitu punca perbalahan di mana uh, seramai 63.6% memilih setuju dan 18.2% memilih sangat setuju di mana salah faham budaya merupakan punca perbalahan seterusnya seramai 45.5% memilih setuju di mana perbezaan bahasa menghalang komunikasi dan perbezaan agama masih sensitif jika merupakan punca perbalahan antara kaum di Malaysia ini. seterusnya seramai 48% juga memilih setuju di mana pendidikan kurang menekankan perpaduan antara kaum. Uh, seterusnya lebih daripada 63.7% memilih sangat setuju uh, di mana sejarah perpaduan kurang didedahkan uh, juga merupakan punca perbalahan antara kaum di Malaysia ini kita teruskan dengan debatan yang kedua iaitu media sosial dan dasar kerajaan seramai 72.7% setuju bahawa media sosial uh, merupakan platform untuk menyebar isu perkauman Rukun Negara dan Satu Malaysia masih relevan di mana uh, 72.8% responden memilih setuju Seramai 54.5% memilih sangat setuju uh, di mana kerajaan mesti lebih tegas uh, dalam peraturan penggunaan media sosial uh, Seterusnya, seramai 91% responden memilih uh, untuk menyokong di mana menyokong media arus perdana memupuk dapat memupuk toleransi antara kaum di Malaysia. Okey, untuk dapatan yang ketiga iaitu kesan dan carangan. Di sini terdapat dua kesan dan juga dua carangan di mana seramai 82% responden memilih setuju di mana ancaman kepada keamanan dan kestabilan dan dan juga kurang integrasi melemahkan pembangunan merupakan kesan daripada uh, perbalahan antara kaum. Okay. Uh, untuk cadangan, uh, seramai 91% responden memilih sangat setuju uh, di mana aktiviti bersama kaum, aktiviti bersama antara kaum uh, merupakan uh, langkah yang patut diambil untuk menangani isu perkauman di Malaysia ini. Seterusnya, pendidikan sivik dan moral dan dialog antara kaum ataupun agama juga perlu diperkasa di sekolah dan universiti, dan universiti juga merupakan antara caraangan uh, untuk menangani isu perkauman. Untuk kesimpulan dan carangan utama, kesimpulannya isu perkauman masih wujud dan boleh menggugat perparu nasional. Uh, jadi, golongan muda perlu sedar punca dan kesannya terutama daripada pengaruh media sosial yang mana merupakan punca utama berlakunya perbalahan antara kaum ini. Untuk tindakan menyeluruh, kerajaan perlu memperkukuhkan pendidikan sivik, moral dan sejarah perpaduan. Dan yang kedua, kita perlu memperbanyakkan dialog keberetasan kaum dan agama. Dan yang ketiga, aktiviti integrasi perlu digalakkan dan penguatkuasaan dasar perpaduan perlu dipertingkatkan. Jadi kajian ini memberi panduan praktikal kepada kerajaan, institusi pendidikan dan masyarakat di mana supaya pelbagai pihak dapat mengambil langkah proaktif untuk mencegah daripada perbalahan antara kaum ini semakin merebak dan menular dalam kalangan masyarakat di Malaysia.